Walaupun mereka melakukan dosa, ampunkan dosa mereka. Selamat, bukan saja mereka selamat, tapi umat ini akan selamat. Keluarga mereka akan selamatkan. Itu adalah hikmat yang sebenarnya, hikmat kepada Allah SWT. Allah SWT ajak manusia kepada SWT, ajak beriman kepada SWT, siang dan malam, pagi dan petang. Sehingga Allah beritahu, Allah beritahu sahabat, sehingga Allah redha pada sahabat. Meskipun hidup ini sederhana, tetapi kehidupannya itu benar-benar mendapat dukungan dan layanan dari seluruh kehidupan dunia sekitarnya. Diberi kepada dunia. Dunia hikmat pada mereka. Dunia di bawah tapak kaki sahabat, dunia bukan untuk mengejar dunia, bukan mendapat kemewahan di dunia. Itu bukan maksud. Satu orang yang miskin kalau amal agama berjaya, kalau satu orang kaya amal agama, dia pun berjaya. Contoh yang ditunjukkan oleh Nabi bawa kehidupan sahabat. Kehidupan yang Allah suka, kehidupan Nabi, kehidupan sahabat Allah suka kehidupan mereka. Kehidupan ikut saya Nabi, perintah Allah, ikut saya sunnah Nabi SAW. Suka kehidupan mereka. Allah SWT telah menundukkan dan menyerahkan dunia ini dengan segala yang ada padanya, juga seluruh langit dengan isinya kepada manusia untuk diusahakan dan diolah olehnya bagi memenuhi keperluan hidupnya dengan berpandukan kepada tuntutan agama Allah. Allah SWT berfirman ayat surah Luqman ayat ke-20 dalam surah Luqman ayat ke-20. Tidakkah kamu memperhatikan bahawa Allah telah memudahkan untuk kegunaan kamu apa yang ada di langit dan yang ada di bumi, dan telah melimpahkan kepada kami nikmat-nikmatnya yang zahir dan yang batin. Allah beritahu, Allah mudahkan. Kalau orang mudahkan kehidupan, mudahkan rezeki, mudahkan pekerjaan, mudahkan kematian, mati dalam keadaan husnul khatimah, mudahkan, selamatkan keturunan-keturunan. Macam mana Sayyidina Abu Bakar, kerana iman orang pertama masuk Islam, bagaimana keturunan Abu Bakar sekarang ni kan, semua keturunan Abu Bakar sehingga kiamat, keturunan yang soleh-soleh, bukan dikatakan baik saja, soleh, bertakwa, memberi pengorbanan diri, masa, harta. Itu yang Allah suka. Allah tak suka, Allah pun tak suka kita hidup mewah, senang. Allah suka kita hidup sederhana, tak susah mana. Kalau miskin tak payahlah. Nah, kalau kita nak jadi miskin, kena usaha lah. Sehingga kita bukan kaya, tapi kehidupan yang bertenang, kehidupan agama, kehidupan Nabi SAW. Namun yang sangat diutamakan ialah keseimbangan kehidupan kini di dunia dengan kehidupan kelak di akhirat. Sebagaimana Allah SWT berfirman surah Al-Qasas ayat 77, dan tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan Allah kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat, dan janganlah engkau melupakan kebahagiaanmu, dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, keperluan dan bekalanmu dari dunia, dan berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu dengan pemberian nikmatnya yang melimpah-limpah, dan janganlah engkau melakukan kerosakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang berbuat kerosakan. Surah Al-Qasas ayat 77. Keterangan ulasan daripada pengarang tadi. Keseimbangan hidup ini bergantung pada niat hati. Apakah akan menggunakan dunia ini sebagai jambatan bagi kehidupan di akhirat, ataukah hanya untuk menghambakan diri pada dunia? Dalam hadis mengenai niat yang diriwayatkan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sudah kita jelaskan bahawa setiap amal perbuatan mestilah berlandaskan niat, dan nilai amalan yang dikerjakan itu pada sisi Allah bergantung kepada niat orang yang mengerjakannya, yakni kepada nawaitunya. Oleh itu, agar kita tetap berkhidmat kepada Allah, niatkanlah semua urusan dunia yang kita kerjakan sebagai bekalan di akhirat nanti. Inilah bekalan Allah cerita dunia kalau kita gunakan betul, inilah bekalan kita di akhirat. Pahala, terutamanya pahala, rahmat Allah, masuk syurga dengan rahmat Allah bersama pahala-pahala kebaikan, tidak melakukan dosa,
dapat pahala seolah-olah. Kalau kita banyak pahala seolah-olah kita macam Nabi Muhammad SAW, orang yang tidak berdosa. Sebab apa? Kehidupan harian dia semua dengan agama, tak ada satu maksiat. Tak pernah tengok, tak pernah. Zaman sahabat tak ada TV, tak ada radio, maksiat pun tak ada. Kalau ada pun sedikit hiburan, itu pun sedikit hiburan yang mana sahabat pun Nabi tak ke arah itu. Nak macam pada contoh macam pada hari raya, orang nak bergembiralah ketika itu. Apabila nak bergembiralah, tapi janganlah engkau lupa Allah senantiasa merhatikan kamu, melihat amalan kamu.